Bank Islam Malaysia berhad menawarkan moratorium 6 bulan untuk pelanggan daripada segmen B40, M40 atau T20 mulai 7 Julai ini. Tawaran turut meliputi pelanggan perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS yang terjejas akibat pandemik. Pelanggan yang memerlukan bantuan disaran menghubungi pihak bank dan memaklumkan pilihan bantuan bayaran yang diperlukan. Bank tersebut turut memberi jaminan tiada dokumen diperlukan bagi pelanggan individu dan semua permohonan akan diberi kelulusan automatik sebaik saja diterima. Ketika ini, bank berkenaan sudah membantu 5,251 pelanggan individu dan PKS melibatkan jumlah pembiayaan tertunggak lebih 888 juta ringgit. Jumlah itu termasuk 5,166 pelanggan individu yang mempunyai pembiayaan tertunggak melebihi 603 juta ringgit. 85 permohonan dengan nilai keseluruhan melebihi 285 juta ringgit adalah di bawah segmen PMKS.